Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Najwa Ruslan, pengacara MyPBS TV, TV PSS, SMK Balai Besar, Dungun Terengganu. Hari ini merupakan hari bersejarah buat semua warga SMK Balai Besar. Kami berbesar hati menerima kehadiran pengetua baru iaitu Cikgu Azman Muhammad Nur bagi menggantikan Tuan Haji Zulkifli bin Abdul Rahim yang telah berpindah ke SMK Sultan Omar. Cikgu Azman merupakan mantan pengetua di SMK Ketengah Jaya dan pernah menjadi penolong kanan pentadbiran di SMK Balai Besar sebelum ini. When tomorrow comes, I'll be on my own, feeling frightened of the things that I don't know. When tomorrow comes, tomorrow comes, tomorrow comes. And though the road is long, I look up to the sky, and in the dark I found lost hope that I won't fly. And I sing along, then I sing aloud. Sedang berlangsungnya majlis sambutan Tuan Pengetua Baru bersama warga SMK Balai Besar. Puan Aminah binti 8 suku. Sebelah orang pelajar mari lah pak. Okey. Cuma saya nasihatkan dia supaya semua pelajar itu saya kenal. Saya kenal bagus. Sebabnya saya dah dengan dia.
Okey anak-anak pelajar, tadi saya sebut kecemerlangan. Jadi disebabkan benda-benda ginilah, kecemerlangan yang kita cipta itu akan mudah. Jadi anak-anak pelajar, kita sama-sama jagalah sekolah kita. Kata fi rizki wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa ma'firatan ba'dal maut. Allahumma inna a'udzubika minal hammi wal hazan wa na'udzubika minal ajzi wal kasal wa na'udzubika minal jubl wal bukh wa na'udzubika min ghalabatid daini wa qahril rijal. Rabbana zalamna. Saya mewakili seluruh warga SMK Balai Besar berharap agar kehadiran Tuan Pengetua yang baru ini akan memberi sinar kejayaan kepada SMK Balai Besar. Sekian saja laporan saya untuk MyBBS TV, Lead to our Global Success.